Terima kasih Menteri. Seterusnya saya ingin menjemput Yang Berhormat Tuan Lok Fok Seremban. Tuan Pertua, soalan saya nombor dua. Sila Yang Berhormat uh, Menteri di Jabatan Menteri, 3 minit. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan Salam sejahtera. Terima kasih Tuan Yang Berhormat dan terima kasih sahabat saya Seremban yang bertanyakan soalan. Soalan uh, Yang Berhormat Seremban berkaitan dengan uh, satu projek yang uh, dinamakan KVDT2 ataupun dengan nama penuhnya Kelang Valley Double Tracking Phase 2 ataupun uh, yang disebut uh, landasan kereta api berkembar di Lembah Kelang fasa 2. Untuk makluman uh, Yang Berhormat Seremban dan dewan yang mulia ini, uh, projek uh, KVD22 adalah satu projek yang telah dimulakan sejak tahun 2017 lagi iaitu bulan Disember yang mana projek ini telah dianugerahkan oleh kerajaan kepada syarikat Daya Maju LTAT Senyam Rahat, dengan kos-kos yang tertentu. Kemudiannya pada tahun 2018, iaitu pada bulan Oktober, kerajaan pada masa itu telah uh, memutuskan untuk menamatkan kontrak tetapi uh, telah diadakan runingan semula dengan syarikat ini dan pada bulan Julai 2019, uh, Jemaah Menteri pada masa itu telah bersetuju uh, syarikat ini meneruskan projek uh, KVDT eh uh, 2 ini. t 2 ini. Tuan dan tu berhubung dengan soalan yang dikemukakan oleh Yeb ya Ahmad Seremban berkaitan dengan ulasan uh, peguam negara terhadap uh, cadangan pihak kerajaan untuk menamatkan atau membatalkan kontrak Projek KBDT2 ini kepada syarikat Daya Maju LTAT. Sukalah saya mengambil uh, uh, saya suka saya menarik perhatian bahawa secara umumnya ulasan yang diberikan oleh peguam negara sebagai penasihat kepada kerajaan adalah supaya kerajaan benar-benar memastikan uh, sesuatu penamatan kontrak itu mestilah dibuat berdasarkan kepada undang-undang ataupun perjanjian yang ada di antara kerajaan dengan pihak yang berkontrak. Yang keduanya, kerajaan juga mestilah memastikan bahawa fakta-fakta yang mencukupi untuk membolehkan kerajaan mengambil tindakan membatalkan sesuatu kontrak itu. Ini adalah untuk mengelakkan daripada tindakan-tindakan sivil -tindakan undang-undang diambil oleh pihak yang berkenaan terhadap pihak kerajaan itu ulasan yang diberikan oleh pihak kerajaan kepada kerajaan yang mana pada 25 hari bulan Oktober tahun 2020 satu memorandum jemaah menteri yang telah dibawa oleh Kementerian Pengangkutan mencadangkan supaya kontrak ini ditamatkan dengan alasan-alasan tertentu yang tak perlu saya sebutkan di sini dengan ulasan yang telah diberikan oleh pihak peguam negara jemaah menteri terus membuat putusan bagaimana yang dipohon oleh Kementerian Pengangkutan untuk membatalkan kontrak ini. Dan uh, akibat daripada penamatan ini uh, suka saya maklumkan kepada dewan ini bahawa pihak kerajaan telah uh, mengalami tuntutan sivil di mahkamah. Iaitu terdapat tiga tuntutan sivil. Uh, yang pertamanya satu semakan kehakiman ataupun judicial review. Yang keduanya saman atas uh, breach of contract ataupun uh, damages claim daripada pihak uh, syarikat dan yang tiganya ada permohonan injunksi yang diambil oleh pihak kerajaan. Setakat itu uh, jawapan saya. Terima kasih. masih. Cik Menteri, saya soalan tambahan pertama. Seremban. Terima kasih Tuan Ketua. Uh, terima kasih Yang Mohd uh, Kota Baru. Uh, terlebih dahulu tadi Yang Mohd Kota Baru mengatakan bahawa memorandum jemaah menteri oleh menteri pengangkutan dibawa pada bulan Oktober. Tapi mengikut uh, makluman saya, Ogos. Ogos, ya. 28 Ogos. Kalau 28 Ogos, 25 Ogos. 25 Ogos. Yang pertamanya saya nak tahu, adakah urusan terperinci oleh Jabatan Peguam Negara dimasukkan dalam memorandum jemaah menteri tersebut? Sebab saya ada mendengar bahawa ulasan Jabatan Perdana Menteri tidak diambil kira ataupun tidak diletakkan dalam MJM tersebut. Kerana implikasi yang sangat besar akan dihadapi oleh kerajaan. Kita tahu bahawa apabila surat setuju terima SST dikeluarkan, itu seolah-olah sudah ada satu kontrak. Ada obligation kontrak di antara kerajaan dengan pihak kontraktor ini. Dan projek ini telah pun dilaksanakan. Seperti yang dikatakan oleh Yang Muhammad tadi, memang faktanya Projek ini telah berlanjutan beberapa tahun dan latar belakangnya pernah dianugerahkan oleh kerajaan Barisan Nasional terdahulu lepas itu dibatalkan oleh kerajaan Pakatan Harapan kita rundingkan semula pengurangan kos dan di apa ni di uh, lanjutkan maka apa yang saya nak tahu ialah adakah kerajaan bersedia untuk merundingkan semula untuk mengelakkan implikasi perundangan yang besar dan kalau perkara ini diambil ke mahkamah yang pertamanya kerajaan berdepan dengan satu pampasan yang mungkin uh, mengambil kira kos yang sangat besar berbilion ringgit dan juga kelewatan projek itu kerana apabila dia dibawa ke mahkamah projek itu tak boleh berjalan dan ada landasan yang telah pun dikeluarkan di antara Kuala Lumpur dengan Seremban dan ini akan membahayakan pengguna-pengguna kereta api. Biasanya Saya mohon sahaja. supaya Yang Berhormat Menteri Uh, menyatakan bahawa adakah kerajaan bersedia untuk merundingkan semula dengan pihak kontraktor. Terima kasih Serman, Sila Ibrahim, Menteri. Satu. Terima kasih uh, Serman. Dalam uh, hal ini suka saya maklumkan dengan tegasnya bahawa bukan saja dalam kes sivil ini, dalam mana-mana kes sivil yang dihadapi oleh kerajaan, sikap kerajaan ialah terbuka untuk uh, sentiasa merundingkan apa-apa penyelesaian dengan uh, dengan izin for amicable settlement out, out of court. Samalah dengan kes ini pada hari Jumaat yang lepas dalam mesyuarat uh, jemaah menteri uh, jemaah menteri telah membuat keputusan supaya suatu uh, persepakatan dirundingi antara pihak syarikat ini dengan pihak MOT supaya satu penyelesaian terbaik win-win situation dicapai antara syarikat. Memang saya akui bahawa kelewatan uh, akan dihadapi oleh kerajaan untuk melaksanakan projek ini kerana ianya melibatkan beberapa tindakan termasuk injunction oleh pihak syarikat walaupun terhadap kerajaan dan uh, buat masa ini uh, pihak pihak syarikat telah mendapat interim injunction terhadap kerajaan. Namun demikian ada beberapa permohonan lain yang sedang ditetapkan tarikhnya oleh pihak mahkamah dalam bulan ini juga. Namun demikian saya yakin bahawa pihak uh, kerajaan bersedia untuk uh, berunding bagi menyelesaikan uh, kes ini secara win-win situation. Masih. Terima kasih. Terima kasih.